Korang nak tahu tak, pada zaman pertengahan Eropah dulu kan, ada sejenis hukuman kuno yang telah dibuat khas untuk orang perempuan. Cucking stool digunakan untuk perempuan yang bermulut jahat, suka gosip dan ketawa kuat. Mereka ni akan diikat di kerusi tadi dan akan dicelupkan ke dalam kolam ataupun sungai berkali-kali. Kalau nasib tak baik, diorang ni akan mati. Dan kalau hidup pula, dituduh mengamalkan ilmu hitam. Ataupun mereka ni akan dibawa pusing bandar dengan badan yang terpalit dengan najis. Pada masa yang sama, mereka akan dihina dan dimalukan di khalayak umum.